Hello guys, hari ni aku nak masak spicy Korean fried chicken. Taklah Korean lah, tapi tengoklah. Okay, first, lapkan ayam tu dengan bawang putih, cayenne pepper, smoked paprika, black pepper sedikit, minyak wijen dengan garam, kacau rata sampai bahan sebati. Lepas tu, perap dalam setengah jam, maksimum cari kot. Lepas setengah jam, buka rapan tu, lepas tu pecah tulang tu, biji. Lepas tu, kuih bagi dia semua ayam tu bersalut dengan tulang tu. Kita goreng tepung sekali. Tepung tu pakai tepung vegetaria tu lah. Lepas tu, goreng dalam minyak panas sampai dia crispy. Lepas tu letak tepi, nak buat kuah dah pula, masukkan butter, gochujang, tak ada gochujang pakai sambal tumis agak lah, sos tiram, sos cili, gula, cayenne pepper lagi, kicap, minyak wijen. Lepas tu letak sikit asam jawa, dia masam-masam. Lepas tu letak serbuk kacang goreng biar dia ada crunchy-crunchy sikit, gula rata, biar kena pedas dia tu meresap masuk dalam ayam. Siap, tak payah pergi kiocon ke 4 jari ke makan kau pun, tak nak arah aku nak buat bambang, tapi itu lah, kau tak lego.